dan tuan dan puan yang saya hormati, saya kini bersama-sama seorang pengedar makanan ke kedai-kedai makan dan restoran dan supermarket. Dan saya begitu gembira lah bila saya jumpa beliau. Beliau kata kerana kita buat sedekah sama orang setiap hari, beliau ni Tuan Zul, dia bagi kita pada harga forum. Jadi saya sekarang sudah senang. Jadi saya untuk mempertingkatkan, untuk memberi 1,000 paket sehari pencapaian ini akan pada masa yang dengan belanja paling kos rendah. Dan inilah harapan kita bahawa negara kita mesti semua ramai. Kita mahu orang macam Zul dan itu ini Manikandan. Manikandan saya datang jumpa beliau dan beliau terus menderma. Menderma 30 ekor ayam. Jadi besok rakyat Padang Serai, di mana kita bagi bantuan ini, kita bagi kebanyakannya kepada mereka yang tak mampu dan juga mereka yang tak dapat keluar rumah. Kadang-kadang ada orang dia ada duit tapi dia tak boleh keluar rumah, dia tak mau keluar. Dan kebanyakannya mereka tak ada duit. Tapi bila ada orang macam Manikandan dan Tuan Zul ini, ya, saya senang buat kerja saya. Saya ucap terima kasihlah bagi pihak Presiden MIC Tan Sri Dato' Sri S.A. Vigneswaran. Dua insan ini yang datang ke hadapan dan membantu kita. Saya juga minta kerajaan supaya menghargai jasa-jasa orang seperti ini. Inilah masanya bila negara diserang, ada perang, kita berperang dengan COVID-19. Kita tak perlu ambil senjata pistol ke apa, tapi senjata yang kita gunakan adalah kemanusiaan. Senjata kemanusiaan. Kemanusiaan inilah yang boleh lawan dan membenteras dan membunuh COVID-19 ini. Terima kasih, Manikandan. Terima kasih, Tuan Zul. Ah, ini Tuan Arumugam yang membawa saya kepada mereka ini. Terima kasih. Ah, ini perniagaan Tuan Manikandan. Saya harap... Satu Malaysia. Ini dia, Satu Malaysia ini. Dulu bosku Dato' Sri Najib memperkenalkan Satu Malaysia. Dan diakui oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri bahawa Dato' Sri Najib Tun Razak lah di antara ekonomis yang paling baik di negara ini. Diakui. Jadi kita haraplah mereka semua, kita mereka berganding bahu dan kita di bawah ini, kita orang-orang biasa, kita berganding bahu membantu rakyat Padang Serai, khususnya di Dun Lunas, Paya Besar, Taman Mutiara. Dan juga kalau tuan-tuan kenal siapa-siapa yang perlu makanan setiap hari, kalau mereka boleh datang ke pejabat saya ambil, kita sediakan. Kalau mereka tak mampu datang, kita akan tolong hantar rumah ke rumah. Terima kasih. Romba Nandri, Valga, Valerga, Verga, Valga. Terima kasih sekali lagi kepada Tuan Zul. Terima kasih Tuan Zul. Terima kasih Tuan Manikandan. Inilah cara kita lawan kezaliman Corona COVID-19 ini.